pada 24 Ejen 12 jam lebih kurang 2 petang, pasukan polis IPD Petaling Jaya telah membuat serbuan dan tangkapan terhadap seorang lelaki warga negara tempatan berumur 30 tahun di kawasan Sri Hartamas. Turut dirampas adalah sebuah kereta peronda polis jenis Proton Private dan sebuah beg silang jenama Tumi. Kita rampas kad kuasa, kita rampas lesen memandu, satu buku saku, telefon bimbit, wang tunai RM2,500 dan satu kunci kereta peronda polis. Hasil siasatan, suspek telah membawa hasil siasatan ke atas suspek satu ni telah membawa kepada tangkapan seorang lagi lelaki warga tempatan, iaitu polis kita, umur 38 tahun. Dan pada jam 9 malam 24 bulan tu, kita telah tangkap dan rampas kad kuasa polis dia, lesen memandu pasukan, handphone jenis Samsung. Semakan rekod jenayah lampau suspek, mendapati suspek satu ni yang berusia 30 tahun ni tak ada rekod. Tapi suspek yang kedua ni ada rekod tapi telah di NAA Seksyen 39 ni. Kes disiasat di bawah Seksyen 384 Kanun Keseksaan kerana telah melakukan pemerasan. Suspek telah pun ditahan riman 3 hari dan diberi jamin polis, dan kita sekarang telah dalam proses melengkapkan siasatan dan akan merujuk kepada pihak.